saya tanam sendiri di rumah untuk isi masa lapang. Jom kita pergi tengok. Let's go. Hai, hari ini saya mau kasih tahu kamu, saya punya mini garden di kawasan rumah. Nah, yang ini dalam pasu hijau ni ialah pokok daun lesun, kami panggil lesun, itu daun bawang. Lalu saya bikin sambal ataupun mau goreng masak lah macam sayur. Oke, yang ini ialah kita panggil snake plant atau pokok ular kan ya orang panggil ni. Ini bagus nih untuk kalau simpan dalam rumah, dia boleh memberi oksigen pada waktu malam. Begitu juga dengan pokok yang satu ini, yang dalam pasu kecil ini, diorang panggil ini spider plant. Dia pun ada kelebihan juga, kalau simpan dalam rumah, dia boleh serap racun di udara dalam rumah. Dan macam saya rasa dia boleh bagi oksigen juga pada waktu malam. Nah, yang ini pula ialah aloe vera, ataupun yang biasa kita panggil lidah buaya. Beranak pinak sudah. Tidak tahu mau tanam di mana lagi, sebab saya tanam dalam pasu saja kan. Tidak tanah, tidak tempat tanam. Jadi itulah masalah dia. Jadi dia sudah beranak pinak. Tidak tahu, selain daripada boleh merawat muka, jerawat, dia boleh kasih lebat rambut. Tidak tahu untuk apa lagi ya. Kamu tahu juga kan ini dia apa dia punya kelebihan nih ini aloe vera nih. Sila tulis komen di bawah. Dan yang ini ialah kita panggil pokok naga ataupun dragon fruit. Ini pun lama sudah saya tanam, belum lagi dia mau berbuah. Mungkin sudah dibagi baja, semualah sudah. Tapi saya rasa mungkin dia punya pasu nih, faktornya pasu. Sebab saya dengar orang bilang kalau mau dia berbuah mesti pakai pasu, pasu tanah liat. Yang saya guna ini ialah pasu plastik, pakai baldi, yang baldi tong sampah tu. Jadi dia tidak mau berbuah, kesian, kekeringan kali ini, kepanasan di dalam kan. Kesian dia. Jadi kalau macam kamu ada tips-tips cara dia, macam mana dia boleh berbuah, walaupun dia tanam dalam pasu, sila komen di bawah. Terima kasih.